COVID case sekarang 7,500 leh. Banyak orang cakap so what? Who cares? You care tak? You cakap betul-betul you care tak? No people care anymore. Itu topping muka sudah tak ada orang pakai. Even government sekarang juga announce no more PHEIC. Apa tu? Maksudnya bukan kecemasan kematian dengan COVID. Walaupun sekarang itu ICU sudah makin penuh, tapi semua orang macam tak care lah. Sekarang semua orang bimbang itu cuaca panas, batuk kering, batuk kronik, dan itu batuk koko. Itu batuk koko, whooping cough, batuk 100 hari itu infected dari virus. Raya sudah lepas, budak-budak semua balik sekolah. Itu virus sekarang spread lagi teruk. You pergi beli itu sirap batuk banyak sirap batuk yang diimport ini tidak dilulus oleh KKM, dan banyak ini telah ban daripada WHO. Macam ini susah lah. You pergi jumpa sensei sensei bagi you satu pack, panggil you balik rumah buat itu 2 teh. Wah, ini leceh lah. Macam mana nak buat ni? Yang best ni清肺排毒 decoction tea dari Vitamix dalam dengan Instant Tech. 清肺排毒 decoction tea dalam mengandungi 20 lebih natural herb, dibungkuskan dengan international standard. Yang pentingnya ditanggung halal. Hanya 4 step. Buka, masuk, air panas, minum. One pack 清肺排毒 sehari, sehat dengan sejati.